kecenderungan sebahagian orang, tak apalah ini pendapat orang yang nak amal, tapi kecenderungan sebahagian orang nak praktiskan agama, lalu wanita khususnya, lalu suami yang kuat agama mula mengarahkan wanita menutup muka pakai purdah, adalah pendapat yang daif. Sebab banyak hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis mensifatkan tentang wanita yang hadir pada Nabi. Cantik. Wa kana imra'atan hasna, dia seorang perempuan yang cantik. Dia datang, Nabi tengok. Banyak benda yang merah pipinya. Dan Quran sifatkan walau a'jabaka husnuhun, walaupun telah mengkagumkan engkau kecantikan mereka. Ha? Allah sifatkan kecantikan perempuan tu. Macam mana nak kagum kalau dia tutup pakai purdah? Maka purdah tidak wajib. Dan pendapat yang pakai purdah, mewajibkan purdah, ialah pendapat yang daif. Sehingga Al-Albani menulis sekurang-kurangnya 2 buku, Ar-Radd al-Mufhim, untuk menjawab orang-orang yang mewajibkan pakai purdah. Apatah lagi kalau tanya saya, apabila ulul amri atau pihak penguasa larang, terutama mereka yang masuk ke pusat-pusat pengajian tinggi, kata jangan pakai, eloklah tak usah pakai, kerana ia boleh menyusahkan urusan orang lain, orang tak kenal. Imam Malik pernah ditanya kepada dia tentang boleh tak wanita makan bersama dengan lelaki. Imam Malik kata tak apa, apatah lagi jika ada suaminya. Kalau wanita nak makan depan lelaki, boleh. Macam mana dia nak makan kalau dia cover muka dia? Jadi ini semua dijadikan banyak dalil-dalil bahawasanya bolehnya melihat, bukan bolehnya mendedahkan muka. Dan sebab itu Quran menyatakan supaya tunduk pandangan. Kalau muka dah tutup, nak tunduk apa? Bagi lelaki. Saya nak ringkaskan jawapannya. Dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Idza ra'a ahadukum imra'at fa'ajabathu falyati ahlahu fa inna dhalika yaruddu mimma fi nafsi." Apabila satu orang lelaki tengok satu orang perempuan, tiba-tiba dia ajabathu, dia jadi syok. Faham? Yang ada ni balik ke? Dia jadi syok. Nabi kata, falyati ahlahu, sila dapatkan isteri dia. Bukan isteri, isteri kita lah. Yang pergi dapatkan isteri orang lah. Satu orang pergi jalan, tiba-tiba tengok kat jalan, Allah cantik perempuan ni. Teringat dia kepada kehendak lelaki. Simple cakap lah. Teringat kepada hubungan seks. So dia janganlah pi ajak perempuan tu. Nabi kata falyati ahlahu, dapatkan isteri dia. Jadi bila balik dapatkan isteri dia. Sebab tu isteri dia kena serve suami dia apabila suami dia perlu. Sama juga suami dia kena serve isteri dia apabila isteri dia perlu. Dan sebab itu disuruh isteri bersolek untuk suami dan suami juga sebaliknya lah. Sebab kalau tidak dia pergi, hadis ni menunjukkan kalau muka tutup tentu tak rasa apa. Tapi dia tengok cantiknya dengan mata apa, dia balik dapatkan isteri dia. Tapi kalau dia tengok kat jalan cantik, balik-balik tengok Pontianak apa lah. Balik-balik tengok isteri dia, tengok muka pun rambut pun macam kena karen ni kan. Jadi tak sampai, tak sampai tujuan perkahwinan. Ini cerita untuk wanita lah. Jadi supaya suami tu bila dia pergi bajak kerja balik-balik, bukan je kat jalan cantik, kat rumah pun cantik. Tapi balik tengok kau jalan cantik, balik-balik tengok kau rumah, oh lemah semangat. Apa kau ni, terkejut aku, dia terkejut kan. Jadi sebab itu tak mencapai maksud. Hadis ni menunjukkan muka tak cover.